Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera guys. Okey, bertemu lagi dalam projek DIY kali ini. Barang sudah sampai, kita kasih unboxing. Okey. Kita potong. Okey. Potong kotak. Okey. Barang projek DIY kali ini, kita tengok. Okey, ini barangnya. Kita tengok macam sama yang sebelum ini, mungkin sama tapi lain. Okey, kita keluarkan. Kita tengok ada berapa pieces. Oh, nampak berat agak kukuh juga. Keluarkan. Okey, kita tengok, kita keluarkan. Kita sangkut. Okey. Lepas ah. Okey, kita tengok. Okey, kita sambung. Lampu sudah pasang. Kita tengok ada berapa pieces Satu pieces. Dua pieces. Tiga pieces Tiga pieces. Okey, ada tiga pieces saja. Tiga pieces saja. Tiga pieces saja. Okey, dia ada 3 pieces. Okey, ini pieces yang pertama. Kita buka skru dia. Okey, ada 4 skru. Kita buka skru dia. Buka skru dia. Okey. Macam tu. Okey. Tengok. Pieces yang ni pula. Okey, pieces yang ni. Kita masukkan. Kita masukkan yang ni. Okey, masuk bahagian yang ni dengan yang ni. Lepas itu kita skru. Okey, baik. Kita ambil bahagian yang ini. Kita tegakkan macam ni. Lepas tu kita ambil bahagian yang ini, kita masukkan. Dia ada lubang Balik, masukkan. Okey, masukkan. Dan kita bubuh skru. Okey. Kita bubuh skru. Boleh guna spanner lah untuk ketatkan dia. Okey. Untuk ketatkan dia. So, okey, bila dah skru, ada 4 skru tu, dia akan jadi macam ni lah. Lepas tu, bahagian yang terakhir, dia di atas sekali. Di atas sekali. Kita masukkan saja slot. Okey, masukkan saja. Itu saja. Okey, itulah dia projek DIY kali ini. Okey. Dia boleh letak 4 pasu bunga. Alright. Okey. Terima kasih kerana menonton.